Walihada di dalam beberapa riwayat diceritakan ada beberapa bayi yang boleh bercakap ketika masih kecil lagi, masih bayi. Di antaranya adalah Nabi Isa. Di antaranya adalah Ghulamu Juraij. Yang ketiga adalah bayi Al-Ukhdud. Yang keempat adalah seorang ibu yang menyusui bayinya, lalu ibu tadi nampak ada orang kaya lalu sambil diletakkan payung macam itulah, ada pengawal yang jaga. Ibunya mengatakan, "Ya Allah, jadikanlah anakku seperti orang tu." Bayi yang sedang menyusu tadi dia lepaskan daripada menyusu. Dia kata, "Ya Allah, jangan kau jadikan aku macam dia." Kemudian menyusu balik. Nampak ada satu orang tua yang diperli, dikacau oleh budak-budak. Kemudian ibunya mengatakan, "Ya Allah, janganlah kau jadikan anakku macam dia." Anaknya pun melepaskan daripada menyusui. "Ya Allah, jadikan aku macam dia." Yang pertama, orang fasik, sumber hartanya daripada haram, yang syubhah, ambil hak orang. Maka si anak yang masih bersih tadi hati nuraninya berkata kepada Allah, "Ya Allah, jangan kau jadikan aku macam dia." Apa sebabnya? Sumbernya haram, ambil hak orang dan hal-hal yang batil. Seorang anak yang masih bersih akan suka kepada perkara yang bersih. Ibu hanya melihat zahirnya saja. Namun yang kedua, orang yang diperli, mungkin yang dianggap rendah dan hina, orang yang ahli ibadah, orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Hanya orang-orang lain saja kacau. Maka dia nak bersih seperti orang tua tadi. Wa hakadha, beberapa bayi yang boleh bercakap, dan ditunjukkan yang sedemikian ini bahwasanya anak itu kalau boleh berbicara, memberitahukan kepada ibunya, "Ibu, aku nak jadi orang baik." Nah, Ghulam Juraij itu budak kecil yang ditanya oleh Juraij. Ghulam Juraij ini salah seorang daripada ahli Bani Israel yang ahli ibadah. Satu hari dia salat, dipanggil oleh ibunya, "Juraij." Juraij pun dalam salat, "Aku nak sambung salat ke aku nak jawab panggilan ibu?" Maka dia sambung sikit, panggil lagi oleh ibunya, "Juraij." Juraij pun ragu-ragu nak sempurnakan solat, habiskan dulu baru datang menjawab panggilan ibunya, atau nak berhentikan solat untuk jawab panggilan ibu. Sampai beberapa kali ibunya pun geram. Akhirnya ibunya pun berdoa, "Semoga Allah menghukum dan menduga kepada engkau dengan dugaan." Ibunya pun mendoakan dengan doa yang tak baik. Akhirnya pun Juraij, doa itu ternyata makbul, belum mustajab. Itu bahayanya, hati-hati ibu kalau berdoa kepada anak yang betul doanya. Jangan doa yang tak baik, nanti kena waktu mustajab, anaknya jadi macam mana didoakan oleh ibunya. Ini Juraij, ibunya mendoakan supaya Allah menduga kepadanya dengan musibah. Akhirnya Juraij yang termasuk orang ahli ibadah, ada seorang wanita yang dibayar ketika berzina dengan seseorang, bagi tahu kalau lelaki yang berzina kepada kamu adalah Juraij. Maka wanita tadi bagi tahu kepada orang kampung, "Hai orang kampung, saya ini dihamili oleh Juraij." Orang kampung datang pukul Juraij, rosakkan bangunan tempat ibadahnya Juraij Sauma'ah itu. Dirobohkan, engkau ibadah walah hasil penipu, macam-macam. Kata Juraij, setelah ini dipukul dah. Rasa sakit dan macam-macam lebam dan luka. Kata Juraij mengatakan, "Tunggu bayi itu dilahirkan terlebih dahulu, barulah engkau boleh hukum aku." Bayi itu dilahirkan, dibawa kepada Juraij. Juraij panggil kepada bayi itu, "Wahai budak, kamu anak siapa?" Budak kecil itu bercakap, "Aku adalah anak pengembala fulan," tu namanya. Bayi itu bercakap,
Barulah orang kampung menyesal, tengok ini karamah, perkara luar biasa berlaku. Bayi boleh bercakap. Akhirnya Juraij pun terselamat daripada tuhuman-tuhuman, dan wanita itu pada akhirnya mengaku setelah melihat bayinya boleh bercakap kalau lelaki yang berzina dengannya adalah seorang pengembala kambing.